Apa pendapat saja pasal Michelle Yeoh menang Oscar? Okay, congratulations to Datuk Michelle Yeoh. You deserve to win in Oscar. We are Malaysia so proud. And thank you for the winner for the new movie for this Oscar. We are so proud, very proud, because for the equality, diversity. And don't listen to other people let you down, because you always be proud as a Malaysian citizen. Applause. Ah, gitu. Kan? Kepada ustaz-ustaz, Pius Said, please lah. Tak perlulah you nak cakap, perlu ke menyokong, perlu ke ini, tak payah. Tak payah nak bercakap pasal Datuk Michelle Yeoh. Okay? Dia menang tu, itu adalah memang rezeki dia. Dan dia menang tu pun dalam cerita tu. Faham tak? Dia hanya melakonkan. Tak perlulah you bercakap mengenai pasal lakonan dia ke, apa ke ini ke. Kau kalau buat ceramah, buat je ceramah pasal kau. Kau tak payahlah ni kata-kata orang. Orang bukan beragama, bukan seagama Islam pun kau nak mutuk. Susahlah. Kita ni cakap congratulations bukan bermakna kita menyokong. Kita ni cuma meraikan kejayaan dia. Kejayaan salah kalau kita meraikan. Benda macam tu pun tak boleh fikir. Perangai macam budak-budak kadang piu-piu ni. Meraikan orang tu berjaya sampai ke luar negara. Sebut pula Kuala Lumpur, Malaysia lah inilah. Bukan ini bermakna kita cakap tu kita menyokong. Kita meraikan kejayaan dia. Itu saja. Sama juga macam kita ucapkan Happy Deepavali, Happy Merry Christmas. Bukan kita meraikan. Kita, orang kata apa tu, kita hanya orang kata, bukan kita menyokong, kita meraikan benda tu. Meraikan tu maknanya kita ni, kita kan duduk dalam pelbagai budaya, pelbagai agama. Salah kalau kita meraikan. Benda macam tu pun you nak buat benda tu sebagai apa tu, racist. Kan, betul tak? Dia sebagai pelakon dia versatile. Kalau dia berlakon dalam cerita apa sekalipun, dia versatile. Pelakon jenis versatile. Dia boleh berlakon dalam cerita macam ni, dia boleh berlakon macam cerita macam ni. Bukan bermaksud dia macam tu. Meraikan, you faham tak meraikan? Tolonglah. Keluarkan sikit benda tu. Jangan terlalu judge dengan orang sampai orang nampak you punya bodoh. Bukan bermaknut. I so cool. Kan? Bodohlah bermaknut pun boleh. Kan? I so cool. Betul tu Ellie Jessica setuju. Kan? Kenapa nak melibatkan Nelofa pula? Apa khabar? Yes, celebrate, win. Kita meraikan je yang dia tu menang. Ini janganlah kita menyokong, janganlah kita bangga lah. Of course kita kena bangga. Kan? Kenapa nak kena ada racist kat situ? Ya Allah, tak faham. Benda macam tu pun nak ada racist. Kami cerita Kamal Adili pula. Jat, satu lagi. Mak not jat. Apa pendapat Sajat tentang suka Jad, setuju dengan Sajat. Macam you menang tu actress yang versatile,
yang nak sokong tu sokong, yang tak sokong tu tak yalah menyalak kak menyokong settle. Apa pendapat Sajat pasal orang yang suka burukkan kita dan jatuhkan kita? Aku bangga dengan Michelle Yeoh, kan? Love Sajat. Apa yang Sajat cakap tu ada betulnya. Sajat try komen konsert berlagu Dayang Nafaizah baru bersama. Aku sangatkah? Kenapa Michelle Yeoh menang Oscar? Malaysia tak cuti, Jad. Badminton kalau menang boleh pula cuti. Sajat bilang bagus Sajat bersuara untuk netizen. Sajat orang tanya suka orang yang macam mana. I nak bagi tahu.